Sulaiman, berasal dari Pulau Pinang. Okay, alhamdulillah mencari rezeki di negeri Johor lah. Okay, apa jua kaedah yang kita buat, okay, bergantung kepada diri kita. Okay, kadang-kadang kita berjumpa dengan rakan-rakan, okay, kita gunakan mulut. Kadang-kadang kita jumpa kawan-kawan, apa yang selalu kita jumpa, tak pandai cakap. Padahal melalui kaedah tak pandai cakap ni, masa dilahirkan dari rahim ibu kita pun kita dah bercakap. Okay, jadi guna kaedah bercakap. Okay, untuk memulakan sesuatu perniagaan, untuk maklumat tuan-tuan dan perempuan, okay, di dalam kaedah bayu asli yang paling mudah saya jumpa, house party. Okay, tuan-tuan perlu paling mudah menjana pendapatan di ruang house party ya. Okay, supaya kita dapat menjalankan perniagaan kita ni dalam jangka panjang. Okay, pernah saya terlibat dalam satu jualan langsung. Walaupun pada hari ini dah hampir 4 tahun saya tak buat lagi perniagaan tersebut, tetapi masih ada lagi penjanaan pendapatan. Apabila kami kaji-kaji balik, umpamanya kaedah ospati ini melalui satu jangka panjang. Walaupun kita dah tak buat, tetapi income kita masih lagi. Masih lagi. Walaupun 3-400, alhamdulillah, kita masih lagi meraih pendapatan. Itu kaedah yang kami jumpa. Dan kebetulan saya banyak berbincang dengan upline saya, Ijaz. Okay, rupanya kaedah house party ini akan berlaku 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun. Orang masih lagi guna produk. Tetapi untuk kita menjana pendapatan, kita jangan terikut tak hidung masin. Kita pun guna produk. Makan. Jadi yang tak boleh makan pun makan. Okay? Contoh kalau kita tengok di dalam bayu asli. Mana mungkin kita akan makan Kama Sutra. Okay? Sebab orang kata Kama Sutra ni sapu di luar. Tetapi sepatutnya benda tu boleh dimakan. Jadi apabila kita pernah makan, mudahkan kita bercakap boleh makan. Okay? Saya sebenarnya untuk melawat tuan-tuan dan perempuan, saya tak boleh bau lotion Kama Sutra ni. Lain macam dia beli. Sebab tu tadi saudara Aina tunjuk saya Kama Sutra, saya tak boleh. Kalau saya bau Kama Sutra tak boleh duduk. Jadi dalam erti kata, okay, kita guna produk yang kita boleh berkongsi dengan kawan-kawan kita. Okay? Itulah sedikit perkongsian pada malam ini. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.